Ha tu dia, nampak tak sedapnya ayam baru ni. Ha nak tahu buat lagu mana? Jom kita tengok video kali ni. Ayam baru bal, Cik Nasta sampai habis. Tomato. Ha ni cabai Melaka nah Cik Nabu. Optional lah nah. Okey ni empat sekawan nah. Ha bunga cengkeh, lepas tu buah pelaga, kulit kuih maning dengan bunga lawang. Ha ni bay leaf lah. Ha ni setengah cangkang kecil Cik Nabu. Ha jintan putih, ha cumin, ha ni fennel seed, ha jintan manis dan ha cabai kering. Semua ni Cik Nabu nak tomeh. Ha ni habang tomeh. Okey, bawang besar 2 biji nah. Okey, nak kirih halus-halus nah. Bawang putih dengan ha halia. Ha dua ni Cik Nana nak tumbuk. Daun kari nah. Ha, karafula. Daun ketumbar, ha coriander leaf. Okey, inilah ayam yang kita nah. Ha ayam kita ni Cik Nana nak marinate dengan kunyit dan ha lemon. Ada orang bubuh apa yogurt. Ha, tapi Cik nak ganti dengan lemon lah. Nanti benda ni nak merenek lah. Okey. Ni semua spices dia lah. Ha, serbuk kari daging. Ha, jintan manis. Serbuk cabai. Serbuk ketumbar. Ha, ni serbuk jintan putih. Yang sekali kita punya. Ha, yang ni black pepper lah. Cik Nana dah grind dah ni. Okey, mula-mula ayam kita ni Cik Nana nak marinate lah. Kita perap dia dulu noh. Okey, bahan dia tadi ni. Ha, ni kita punya serbuk kunyit nah. Tabur serbuk kunyit ni. Kita tabur dulu serbuk kunyit. Ya. Kacau. Okey. Lepas tu kita squeeze ha lemon kita ni. Nak bagi lembut ha kita punya ayam kita ni ha lembut di dalam tu. Ha. Okey. Kita kacau lah. Ha tu dia. Ha nampak dah tu. Ha dah. Kira sebatil elok semua ni. Kita biar dia dalam 15 hingga 30 minit nah. Okey. That's it. Kita hirih dulu nah. Ha ni tomato. Yang ni ha buat nak tomeh nah. Okey. Potong kecil-kecil nah. Ha tu dia. Okey, siap. Okey, now Cik Na nak potong bawang kita. Kita potong kecil-kecil juga. Ha. Okey, siap. Okey, last kali kita punya coriander ni nak. Ha, daun ketumbar ni. Cik Nana nak potong, kita nak buh dalam lah masalah nanti ni. Ha, bila chicken baru-baru kita tu masak nak. Okey. Ha, potong tu tu je. Tak payah pun. Kita buat dia. Okey, siap. Okey, jom kita masak. Ha, mula Cik Nana nak tuang minyak. Ha, ni minyak kita nak kita bubuh. Ha, gak-gak minyak tu. Okey. Dia panas minyak dulu nak. Okey, mula kita bubuh empat sekawan ni nak. Ha, tu dia. Ha, kita goreng ni dulu. Ya, kita tomeh tu dulu. Ha. Daun bay leaf kita ni juga. Ha ni. Kita lepas bola ni. Ha tu dia. Kita kacau dia. Okey. Okey. Lepas tu. Ha ni. Jintan putih dan jintan manis tadi nak. Ha jintan putih dan jintan manis nak. Ha
ni jintan putih. Okey. Jintan manis. Ha, tu dia. Tabuk semualah ni. Kita kacau dia. Okey. Lepas tu ha, kita punya cabai ni nah. Ha, kita tabuhlah tu. Ha, buah cabai dalam ni. Lepas tu ha, daun kari nah. Ya ni. Okay, nampak garing sikit dah tu. Kita bubuh. Ha, ni bawang kita nak. Semua ni bawang ni. Sebut lah ni. Ha, tu dia. Bubuh. Ha. Kita masuk bawang ni. Ha, biar dia pergi tangtu set dulu. Biar pergi dah set. Dia kacau sikit. Ha. Dia. Nampak lah tu. Oh, tu dia. Aduk sat biar dia biar dia garing. Layu sikit. Ha, habis tu. Kena okay, cikna nak bubuh. Ha, bawang putih dan halia nah. Ha, ni cikna dah tumbuk siap dah ni. Taburlah ni. Ha, tu dia. Ha. Lalunya kalau masak apa? Masak jenis ayam ke apa ke, daging ke, halia dan bawang putih ni tak miss lah. Ha, tu dia. Saya kacau dia. Okay, bila nampak layu sikit ni nah. Ha, Cik Na nak bubuh. Ha, kita punya tomato kita ni. Ha, tu dia. Tomato yang Cik Na dah potong kecil-kecil ni. Ha, kita bubuhlah ni. Ha, tu dia. Oh, nampak tu kalau-kalau. Hmm, tu dia. Kacau juga lah ni. Ya. Dan ha ni. Cabai Melaka. Ha, ni optional lagi lah no. Ha, tu dia. Siapa suka pedas bu. Ha, Cik No suka pedas. Okey, kita kacau Zat No. Ha, tu dia. Zat lagi. Bila dah kira garing lok ni, hancur mua ni, baru kita lepas ayam kita. Ha, biar pi dia di sini loh. Ha, tu dia nampak dah dah tu. Semua elok dah ni. Ha, tu dia. Kira garing elok dah. Ha, tu dia ni. Now, Cik Na nak lepas ayam. Ha, jom kita buat ayam kita. Ayam yang kita marinate tadi nak. Ayam kita ni. Tebuh semua lah ni. Ha, biar dia duduk dalam ni. Oh dia. Ha. Okey, kita kacau nah. Ha, tu. Kacau biar sebati. Lepas tu, ha, kita biar di sini. Biar ayam apa nama? Ayam kita ni keluar. Ha. Jangan buah ayam nah. Masa ni jangan buah ayam. Okey, ha, yang pergi duduk sini nah. Okey, let's see. Okey, tu dia ha. Ayam hak daripada ayam kita ni. Kain elok dah. Ha, nampak dah tu. Ha. Now, Cik Na nak bubuh semua hak tempat tadi ni lah. Tabuh semua ni. Ha, tu nampak dah tu. Ha, tabuh semua ni. Tu. Okey. Kita kacau dia. Ha, tu dia. Suap api sikit lah masa ni. Ha. Okey. Now, bila dah sebati ni, Cik Na baru nak bubuh. Ha, ayam. Dah tu ayam ni ha. Ha, ayam ni. Bagi masak rempah tu pulak sikit. Ha, tu dia. Okey, biar pergi dari situ. Dan kita kacau once a while lah. Okey, sip. Okey, nampaklah tu. Kain elok dah. Ha, tu dia. Now, kita nak masak dah ni. Cik Na nak bubuh. Kita punya daun ni lah. Daun coriander. Haa, tu dia. Tabur daun coriander ni. Haa. Tabur semua ni kacau. Kacau. Haa, tu dia. Nampak tak tu?
Satu. Masa yang sama, Cik Na nak bubuh perasa garam dan gula nak. Nah, Cik Na bubuh. Garam nak. Ikut suka lah ni. Okey, garam. Lepas tu, balance dengan gula lah. Ha, gula sikit nak. Okey. Ni dia gula Cik Na. Sabar nak. Cik Na bubuh gula merah. Ha, tu dia. Kacau dia. Ha, tu nampak lah tu. Ha, ayam. Baru val. Ha, tu dia. Dah. That's it. Siap. Ha, tu dia. Nampak tak sedapnya? Ha, inilah namanya ayam baru val. Cik Na style. Sedap tak resepi tadi tu? Cik Na kata sedap-sedap lah no. InsyaAllah Cik Na akan produce 2 video dalam seminggu. Tapi hari dan masa tak tetap lagi no. Jika hampa rasa semua video Cik Na ni hebat, bagi manfaat kepada hampa semua, dan hampa tak miss video Cik Na, silalah klik subscribe dan tekan loceng tu untuk dapatkan alert video terbaru daripada Cik Na. Action. Optional lah no. Kalau suka pedas, boh tak boh, mab tak boh. Boh tak boh, mab tak boh. Action. Okay, kita bersiang. Bersiang pula dah. Kita hirih dulu nah. Ha, ni tomato.